Sebelum solat, ada orang tanya, as-salat, yang lepas kita sebutkan tapi ada orang minta ulang, as-salatu jami'ah, kan? Ada sebutkan imam kan? Yang betul, ada orang sebut as-salatu jami'ah, ada orang sebut as-salata jami'ah. Beza maksudnya walaupun tukar baris. As-salatu jami'ah maksudnya solat itu didirikan secara berjamaah. As-salatu jami'ah yang kita biasa dengar, as-salatu jami'ah rahimakumullah. Kan? Maksudnya ialah solat itu didirikan secara berjamaah. Tapi kalau as-salat jami'ah maksudnya ialah marilah kita mengerjakan solat, marilah kita melazimi solat dan solatlah secara berjamaah. Mana lebih tepat, as-salatu jami'ah ataupun as-salata jami'ah. Jadi yang paling tepat ialah as-salata jami'ah rahimakumullah. Kan? Istawu wa'tadilu sufufakum rahimakumullah. Adalah tak kisahlah, kan? Luruskan dan rapat-rapatkan saf. Penting juga cakap Melayu sebab ada orang, tak semua orang faham bahasa Arab. Dia membaca Arab semua. Luruskan rapatkan saf, matikan handphone, itu semua adalah suatu yang tuntutan. Ada orang kata, suruh matikan handphone. Mana ada dalam hadis Nabi SAW. Memang zaman Nabi tidak ada handphone, sebab tu tidak ada pesan suruh matikan handphone. Tapi ada pun zaman sekarang, matikan handphone, walaupun disuruh matikan handphone, tak ada dalam hadis ayat itu, maka tetap dianjurkan kepada kita untuk berpesan-pesan. Luruskan saf, pastikan tumit dalam keadaan tegak dan sekata itu semua adalah walaupun dalam masa yang lama. Ada orang kata, tidak boleh terpisah lama. Selagi mana perkataan itu ada kena mengena dengan solat. Tapi kalau tak ada kena mengena dengan solat, maka tidak dianjurkan. Apa contohnya? Macam sebelum saya sebut, untuk makluman, lepas ni ada majlis tahlil, diumumkan pula selepas dilaungkan iqamah, maka perkara ini tidak dianjurkan. Lepas ini kita baca suratul mulk, jangan bangun, perkara itu tak ada kena mengena dengan solat. Ataupun bersalam-salaman, itu tak ada kena mengena dengan solat, maka tidak dianjurkan selepas iqamah kita melakukan perkara-perkara atau bercakap perkara-perkara yang tak ada kena mengena dengan solat. Habis solat fardu macam mana solat sunat? Maka dianjurkan melakukan dua perkara, sama ada bergerak, beralih tempat ataupun berkata-kata sesuatu. Tuan-tuan, habis solat fardu, kemudian nak bangun solat sunat, jangan solat pada tempat yang sama. Maka beralih tempat walaupun setapak. Nabi SAW beralih tempat tak? Beralih. Nabi SAW balik rumah. Tapi kalau kita tidak mampu balik rumah, maka dianjurkan bagi kita untuk beralih tempat walaupun setapak. Pindah setapak. Jangan kita sembahyang fardu kat situ juga kita solat sunat. Sah tidak sah? Sah juga. Tapi sunat afdal kita beralih tempat. Kalau afdal solat kat rumah. Kan sebelum ni kita pernah berbicara, selepas solat fardu isyak, ada orang nak buat doa selamat, maka mana lebih dianjurkan, solat sunat ba'diyah dahulu ataupun terus doa selamat? Ada orang mengatakan afdal doa solat ba'diyah dahulu. Ada orang mengatakan afdal doa selamat dahulu. Maka dalam kitab disebutkan oleh ulama yang paling afdal ialah doa selamat dahulu. Sebab apa? Kalau balik pada hukum, solat sunat itu afdal dilakukan di rumah. Ada makanan keluar, nak doa dulu ke nak ba'diyah dulu? Tapi siapa ba'diyah pun tidak menjadi kesalahan. Tapi afdalnya ialah kita meraihkan tetamu yang minta hajat dahulu. Ada orang doa selamat dan tahlil, afdal buat doa selamat dan tahlil dahulu. Solat sunat ba'diyah afdal dilakukan di rumah. Tapi siapa solat sunat tidaklah menjadi kesalahan. Begitu. Sebab kadang-kadang lepas isyak ada kenduri kan, nak pergi kenduri dulu ke nak ba'diyah dulu? Afdal pergi kenduri dahulu. Ngeteh, ngeteh saya tak katakan ngeteh lebih afdal. Itu sekadar pilihan. Nak ngeteh dulu ke nak ba'diyah dahulu? Saya tidak mengatakan pergi ngeteh itu adalah afdal. Tapi saya mengatakan solat sunat ba'diyah itu afdal didirikan di rumah. Nampak tak? Saya tidak mengatakan ngeteh. Tapi siapa pergi ngeteh, balik ngeteh baru ba'diyah, boleh tak? Boleh juga. Tapi jarang-jarang berlaku. Biasa balik terus memutar. Ini masalah. Jadi kena tanamkan niat.
Dulu kami pernah tanya pada guru kami, boleh tak kalau balik rumah saya takut, saya dah penat, tidak mendirikan solat sunat ba'diyah. Ini semua orang mengalami. Boleh juga. Tapi guru kami kata, kalau hari-hari makan nasi ayam, takkan sebulan sampailah mati hari-hari makan nasi ayam. Jadi tidak sesuai. Jadi kenalah tanamkan azam, kuatkan, oh hari ni aku nak sembahyang ba'diyah dekat rumah, contoh, sebagai contoh. Jadi tanamkan azam. Tapi jangan kita menyalahkan orang yang solat ba'diyah dekat masjid. Mungkin ada keperluan dan sebagainya kan, nak pergi musafir dan pergi jauh dan sebagainya kan. Jadi tuan-tuan rahmati Allah,